Okey, macam inilah cara pasang Jehu. Ha ni. Paku sini dekat. Okey, ni paku dekat kayu utama. Lepas tu pakai kayu dua-dua. Jadi yang mana pasang dekat siling kapur ni. Ni yang mana pasang dekat besi siling tu saya tak tahulah tahan dia ke boleh ke bertahan 20 tahun. Sebab kita pasang kipas ni kita tak tahu kipas macam mana. Kalau yang jenis berat tu memang keparit lah. Cuma untuk keselamatan pasang elok-elok, puas hati. Aku beli kayu, cari kayu dua-dua. Lepas tu paku kalau yang jenis besi. Drill lah besi tu. Yang penting selamat. Okey, saya dalam bumbung. Dalam bumbung ni macam ni lah tuan-tuan. Ni trunking 2x2. Yang anda tengok pipe ni kebanyakan ni yang pergi ke soket plug. Okey, untuk lampu saya tak buat lagi. Sebab saya nak settle untuk apa ni? Untuk J-hook. Settle J-hook insya-Allah dalam lepas Zuhur, rehat tengah hari saya akan masuk untuk lay pipe apa ni? Lampu kipas. Cuma macam ni lah keadaan dalam ni. Siapa yang gemuk tu nak apa ni nak cepat kurus datanglah dekat saya ni. Dia percuma tak perlu bayar. Masuk dalam ni duduk sehari ambil tempoh kalau projek tu 14 hari. Daripada pagi sampai ke petang duduk sini je. InsyaAllah dia akan apa ni? Dia akan kurus. Dia sauna dalam ni. Sauna semula jadi. Jadi baju yang kering pun akan jadi basah. Itulah tuan-tuan. Projek wiring. Bukan satu benda mudah. Yang apa ni? Yang dianggap benda tu. Petik switch. On switch. Nyala lampu. Tak. Keikhlasan, jujur, sifat tanggungjawab ada dalam ni. Ada dalam bumbung. Sebab dalam bumbung ni owner tak masuk. Owner ingat jenis berani ke? Owner rumah, customer ingat jenis berani ke nak masuk dalam bumbung? Tak masuk tuan-tuan, dia takkan masuk dah. Janji dia buka lampu-lampu apa ni, lampu berkelip-kelip dia tu yang beli harga ratus riban tu. Comel, ada cahaya, dah. Lantaklah atas tu orang nak looping ke apa ni, daripada ruang tamu sampai ke dapur. Lepas tu nak looping dengan soket pelak ke. Kalau water heater, lantaklah janji water heater tu panas. Boleh mandi air panas daripada yang sejuk. Itulah tuan-tuan. Dalam bumbung ni lah perlukan sifat tanggungjawab. Sifat apa lagi bagi? Sifat tanggungjawab. Sifat amanah. Itu je lah. Nak dapat untung RM1,000-RM2,000 je. Buat wiring ni. Kalau harga tu tinggi, bolehlah RM5,000-RM6,000. Tapi itu pun orang dah bercakap, weh untung wiring sampai RM5,000-RM6,000. Habis tu duduk dalam ni. Duduk dalam ni, risiko nak jaga siling ni. Siling kapur. Nak jaga siling kapur, nak jaga diri sendiri. Jadi tuan-tuan boleh fikirlah. Kalau anda di luar rasa nak murah, jadi saya nak bagi pada anak bini, takkan nak bagi yang murah. Mesti nak yang apa ni, yang berbaloi. Takkan hari-hari nak makan ikan kering. Mesti nak makan ayam juga. Betul tak? Saya bagi trunking tuan-tuan. Bagi trunking PVC 2x2. Okey, dalam ni. Okey, untuk trunking ni. Ada juga yang tanya saya. Macam mana? Jadi trunking ni terpulang lah tuan-tuan. Nak pakai PVC ke? Nak pakai GI ke? Cuma saiz tu terpulang. Nak pakai 2x4, 2x3. Tengok keadaan kabel. Tengok keadaan yang kita jalan kabel kita nak pecah. Macam saya buat 2 dB. Saya buat 2 dB mudah. Mudah di satu masa lah. Adat kata mudah. Kalau nak sambung point, nak tambah point untuk ruang tamu. Jadi dia ambil daripada main dB. Kalau nak tambah untuk dapur, ambil daripada sub dB. Tak adalah wireman nak tipu. Ni tak. Apa ni? dB kat luar. Nak tambah point kat dapur. Tak ada yang orang nak masuk dalam bumbung panas-panas. Nak tarik 2 point bawa pergi ke main DB, nak bawa pergi ke DB, tak ada pun. Dia akan looping je. Saya pun buat macam tu tuan-tuan. Saya mengaku direct lah. Sebab tu buat ni buat cara betul. Jadi saya nak rehat dulu. Dah nak Zuhur, solat Zuhur. Apa lagi? Tak ada dah, saya akan lay pipe. Selepas tu, akan jalan kabel. Jadi, untuk yang apa ni. Saya ni area Kelantan tuan-tuan, Pantai Timur. Saya bukan area Selangor. Jadi ramai ingat saya ni Selangor, tak. Video ni memang ada saya tak apa ni. Dialek saya ni dialek bahasa buku senang.
saya punya percakapan ni bahasa buku. Sebab saya dalam perkhidmatan dulu banyak duduk kat luar daripada Kelantan. Jadi bila saya buat video, saya dah bermula dengan percakapan luar. Jadi luar je lah, tak ada masalah pun. Yang penting semua faham. Kalau saya cakap Kelantan, orang tak faham. Orang Kelantan yang faham. Majoriti orang Kelantan yang faham. Kalau saya cakap bahasa buku ni, semua orang faham. Mudah, Sabah, Sarawak, apa lagi, Singapura, Brunei, dia akan faham lah. Tapi kalau saya cakap bahasa negeri saya, orang tak akan faham. Jadi itulah tuan-tuan, benda tu tak ada isu pun. Faham tak faham, terpulang lah. Jadi dalam sauna ni, sekali lagi saya bagi apa ni, peluang terbuka. Yang mana nak datang duduk dalam sauna 14 hari, percuma, datanglah. Itu je lah. Saya pergi rehat dulu. Beres. Okey, sekarang dah jam pukul 4. Saya pun dah penat dah tuan-tuan. Penat main dalam siling ni. Dia panas, sauna dia kalau dah pukul 4 ni lagi pial. Sebab tu kalau siapa apa ni, kalau yang nak kurus boleh dah masuk sauna percuma. Jadi alhamdulillah untuk pipe settle atas, cuma tinggal satu skirt lagi. Jadi besok saya akan apa ni, saya akan lay cable untuk 1, 2, 3 akan pergi ke sub DB. Ini sub DB. Okay, yang lain ruang tamu, master bedroom, bilik air, lepas tu luar akan pergi ke main DB. Itulah saya buat 2 DB. Fungsi dia yang pertama, satu masa lah, ni kita cerita satu masa bukan hari ni. Seandainya nak tambah soket plug daripada dapur, contoh sebab sekarang ni soket plug di dapur cuma 3 biji ni untuk ke depan kita tak tahu cukup ataupun tak. Jadi seandainya nak tambah wireman, dia tak akan looping lah, memang dia tak akan looping, percaya tuan-tuan. Sebab apa? Sebab DB ada belakang ni. Tak ada. Takkan nak looping daripada sini juga. Dah halang-halang DB belakang ni. Saya pun pakai trunking 2x2. Boleh lagi masuk kabel. Lepas tu DB saya bagi 26W. Untuk DB ni, terutamanya customer. Saya nak bagi kepada customer ataupun owner. Dia bukan masalah rumah tu kecil ataupun besar. Rumah kecil nak pakai DB 5W. Bukan macam tu sebenarnya. Dia macam mana wireman ataupun electrician fikir. Kalau dia tak fikir ke depan, dia fikir nak siap kerja dia, dia fikir okay, cukup setakat ni, owner bayar dia setakat ni dengan harga banyak ni, sesuai DB 5W contoh. Jadi dia bagi 5W. Macam saya bagi pada owner harga DB, saya bagi untuk harga yang besar, DB yang besar. Sebab DB ni kalau boleh tak perlu nak upgrade banyak kali. Kalau dia rosak fuse, tukar je lah fuse, tukar MCB tu kalau rosak. Tapi kalau kita pakai DB tu kecil, contoh pakai DB 5W, ke depan kita nak extend rumah, kita nak besarkan rumah, nak tambah ruang, bila kita tak nak upgrade DB, wireman yang datang buat dia akan looping yang mana ada ya sebenarnya. Jadi rugilah. Kenapa rugi? Sebab wiring yang lama kita tak tahu macam mana kondisi dia. Bila kita looping dengan wiring yang baru, dia akan bermasalah wiring yang baru. Jadi tak perlu dah nak campur, kita asingkan. Sebab tu harga yang saya bagi DB, harga DB yang saya bagi pada customer ataupun owner, saya bagi yang terus 26W. Tapi saya tengok keadaan juga. Kalau macam rumah projek di Macang yang kecil, yang baru lepas saya buat wiring, saya bagi 17W. Kenapa 17W? Sebab dalam tu dia ada litar cahaya dan litar kuasa. Kena buat tuan-tuan. Sebab penting anda tak nak buat bawah 10 ohm. Kalau nak buat bawah 10 ohm, saya tak ada masalah pun. Saya tak pakai 0.03 tu. Tapi kalau ikut peraturan, kalau ikut buku panduan yang dikeluarkan oleh ST, tak kira lah edisi 2018 ke, edisi 2015 ke, 16 ke,
Leta cahaya dan leta kuasa mesti diasingkan. Ada sebab-sebab dia bawah tu dia dah tulis lah. Jadi saya tak nak cerita bab ST yang minta, tapi kita cerita dari segi pengalaman. Pengalaman ke depan, owner nak tambah bilik ke, nak tambah ruang ke, nak tambah soket ke. Bila DB tu kecil, wireman yang datang dia tak akan ambil daripada DB. Percaya tuan-tuan, dia akan looping ke sebelah. Harga contoh 100, 1 point untuk soket plug. Sepatutnya harga 100, 1 point tu dia direct daripada DB ke point. Bukannya point yang nak tambah pergi looping ke point lain. Salah. Jadi dah, bila dah owner ataupun customer tak nak tambah ataupun tak nak upgrade DB, jadi itulah jalan dia, penyelesaian dia wireman buat. Kalau tak jadi masalah, tak ada masalah. Kalau jadi masalah, bermasalah lah owner tu. Jadi ini untuk untuk apa ni? Untuk dapur, sebelum ni dapur 2 biji lampu. Jadi saya dah tambah jadi 4 biji. Jadi yang ni akan jadi 1 liter. Untuk dapur akan jadi 1 liter sekali dengan lampu luar. Yang ni liter lain. Okay, circle. 1 liter ni maksudnya 1 circuit lah. Kalau tak faham 1 circuit, 1 fuse ataupun 1 MCB yang nak kawal, yang nak kawal satu tempat ataupun satu keadaan. Sebab yang apa ni, yang follow saya punya YouTube, majority wireman yang dah tahu. Jarang sangat customer ataupun owner orang awam yang tak tahu ni. Tapi itulah tuan-tuan, buat wiring ni terpulang pada bajet. Kalau anda ada bajet lebih, boleh buat wiring tu yang terbaik untuk tahan 30 tahun, 40 tahun, buat je lah. Sebab wiring ni, dia dalam ni, dia main dalam ni, dia main dalam paip. Jadi tuan-tuan tak payah nak check lah semak ke, comel ke dia tak. Comel, semak, cantik, dia main dalam ni. Plaster semak, semak lah. Plaster cincai, cincai lah jadi. Tapi wiring, dia kena check betul-betul. Sebab apa yang cantik ada pada luar ni, kalau terbakar dia, rosak dia, masalah yang cantik tu. Habis satu rumah. Faham lah. Saya pun dah nak balik tuan-tuan. 4:10. Panas, besok insyaAllah saya akan lay kabel. Tinggal ni eh. Tak ada paip. Tinggal bilik ni eh. Bilik ni tak ada masalah. Lampu 2 biji, 1 kipas. Lepas tu exhaust fan. Exhaust fan dia buat asing eh. Asing eh. Satu circle. Satu circle. Lepas tak ada apalah. Tak ada apalah tuan-tuan. Daripada saya, Zahra Engineering. Terima kasih yang selalu follow saya. Terima kasih yang bertanya walaupun saya tak jawab, lambat jawab. Biasalah saya ni dengan telefon, kalau buat job, saya jarang sangat. Nak kalau buat video, memang saya tak layan lah. Bukan tak layan, saya tak sempat nak angkat. Telefon di bawah, saya di atas. Jadi terima kasih tuan-tuan yang berkongsi ilmu, yang beri pandangan, yang beri pendapat, yang beri nasihat, yang beri tunjuk ajar, terima kasih. Itu yang saya dapat ucapkan. Ada masa, ada rezeki. Jika tuan-tuan kenal saya, tuan-tuan memang kenal saya, saya yang tak kenal. Jadi tegur ya lah. InsyaAllah saya akan tegur balik. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.